Saya Taufik Yap Yun Hin, Knight Chancellor University Malaysia Sabah. Kami memahami dan bersimpati dengan keadaan yang berlaku di China dan kami tetap menyokong dan ingin melihat kesejahteraan dan kesihatan masyarakat dan rakyat Wuhan khususnya dan China seluruhnya. Wuhan jayo, Zhongguo jayo, Sabah da xue, zhisi ni. 刚进医院的时候就是整个人 一点力气都没有，呼吸完全喘不上气，经过医生非常细心的治疗之后，现在基本上人感觉快接近正常了。我们这个房叫性命房，每一个人都一天比一天好，一点都不需要慌张，只要我们全力的配合医生，我觉得是完全康复是没有问题的。这种病现在目前来说没有什么特效药，这里面的治疗 主要是让他度过他的急性期，最最重要的是什么？信心，靠自身的免疫力是让他自身的修复力，这一种病，绝大多数我们现在观察来看，他都是能够好的。你没休息好吗？我看又黑眼圈哎。啊，是的，是的。嗯，过来害怕不？过来的时候害怕，但是来到这里看到这种局面，反而不害怕了。加油！ 大家都会狂起来的，该吃药就吃药，该打针的，要配合医生，还要感恩呢，感谢医生呢。不要怕，我慢慢好起来的。老伴儿，坚持，挺住。加油！加油！Kepada dokter-dokter dan jururawat di sana khususnya juga di Wuhan, saya tabik dan saya hormat dengan apa yang telah anda lakukan. Teruskan perjuangan anda supaya kita semua dapat kembali ke pangkuan keluarga kita yang tersayang. Wuhan, be strong, because things will get better. 发生这样事情，我觉得全世界人都是觉得遗憾，都觉得难过。但是我们希望，我们也知道，中国已经做了全力，做了最好的。中国加油，武汉加油。 Kami percaya penduduk dan seluruh rakyat China akan berjaya dan kuat mengatasi penyakit ini dengan semangat yang ada pada kamu semua. Be strong! Wuhan, never give up! Wuhan, jaya! Faculty of Engineering, University Malaysia, Sabah, Malaysia. Wuhan, jaya! China, jaya! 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 Wuhan, jaya! 大家就放心，有任何的事情，不会是生理上的、生活上的，都来找我们，我们即刻帮你解决。真的，这是我们做的。来来来，别闹！谢谢大家，加油！大家一起加油，团结一下！加油！武汉加油！加油！加油！ Stay in Wuhan！